adik ada? Ha. Adik buat apa? Woi, yui, yui. Kacau adik. Ha? Jangan kacau adik. Kenapa jangan kacau? Hari ni adik balik siapa ambil? Abah ambil. Abah ambil. Best tak abah ambil? Yes. Best. Adik ngantuk eh? Adik nak tidur ke? Macam mana tidur? Pak. Tak ada, tak ada macam mana adik tidur? Macam itu adik tidur. Hari ni belajar apa, Matok? Tak. Ha? Ada belajar nyanyi tak? Ha? Ada belajar nyanyi tak? Tak ada. Hari tak ada belajar nyanyi. ABC? Tak ada. 1, 2, 3? Tak ada. Hai. Hari ni makan apa, Matok? Makan donat. Donat? Banyak ke sikit? Banyak. Berapa? Tiga. Tiga. Donat pelangi ke donat strawberry? Donat je. Donat strawberry. Hari ni ada pergi kedai Tok Yam tak? Tak. Tak pergi? Tak pergi. Kenapa tak pergi? Kerja. Apa kerja? Adik nak kerja. Adik nak kerja? Ha? Adik kerja apa? Kerja bilan. Ha? Kerja bilan. Kerja apa? Kerja sembilan. Kerja sembilan? Kerja apa tu? Kerja ini. Kerja ni? Itu apa? Wan dengan Wan? Tak ada ke? Tak ada. Wan pergi mana? Wan pergi ubat. Wan pergi ubat? Ha. Ubat siapa? Batuk le. Pak. Batuk? Ha. Tok kenapa? Tuk sakit? Sakit apa? Sakit ah. Oh. Sakit apa? Tuk sakit apa? Ya. Ha? Sakit apa? Boleh. Acu? Acu tak ada. Acu pun tak ada? Bambam. Acu ke mana? Mendoleng. Hey, acu ke mana, Dek? Pergi tu. Ha? Pergi tu. Pergi mana? Adik sekolah Matok eh? Adik sekolah kat Matok je eh? Tuh. Apa? Ya, ha, apa dia? Bunyi apa tu? Bunyi pasir. Ui. Dulu ui. Hari ni adik makan apa? Hari ni ada nasi. Nasi lauk apa? Nasi daun. Apa ya? Pak. Apa ya? Bambang. Ayam. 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 Ayam ke ikan? Tak. Ayam. Ayam. Ikan tak ada? Ikan tak ada. Ayam masak apa? Ayam macam apa ya? Ha. Ayam masak apa? Tak. Ayam masak kicap? Tak. Ayam ke ayam masak? Ayam masak. Oh, macam itu masak. Ayam masak. Ke ayam masak lemak? Ya. Masak kari? Haa, aduk dahi. Okey, jom. Aduk dahi. Ni dah sampai rumah siapa ni? Ni rumah siapa ni? Rumah adik le. Rumah adik? Ha. Abang Haji mana? Abang Haji ha. Dalam aku. Abang Haji tak ada? Ha? Abang Haji tak ada? Ha? Abang Haji tak ada? Tak ada. Okey, jom. Guys, kita dah sampai. Guys, kita dah sampai. Sampai. Jumpa lagi. Jumpa lagi, bye. Bye. Jangan lupa sub. Acap. Jangan lupa sub. Acap. Subscribe. Subscribe. Subscribe itu. Itu. Percuma. Subscribe itu percuma. Ya, yeah, guys, jangan lupa subscribe. Guys, jangan lupa subscribe. Subscribe itu percuma. Tik subscribe korang. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Bye. Bye. Subscribe tau. Bye. Cakap subscribe tau. Subscribe tau. Subscribe tau. Okay. Bye bye. Muah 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 muah. Muah adik satu. Cepat dik. Kawan-kawan tengok tu dik. Muah. Muah. Mana ni kat tangan ni? Ni dik. Tengok dik. Ada apa tu dik? Dik. Muah. Muah. Muah.
Muah. Muah. Okey. Let's go tadi turun, bye. Dah sampai dah. Okey, jom. Yo.